seterusnya kita ada lagi statistik yang terkini sepenuhnya yang kita ada pada tahun 2022. Dan kita lihat bahawa dia masih lagi penurunan yang agak ketara, iaitu direkodkan sebanyak 4,352 dalam situasi Malaysia kembali bouncing ataupun bangkit semula. Maksud saya daripada operasi ekonominya, perniagaan, sosial dan sebagainya, di mana kenderaan bergerak ke sana sini bebas. Dan kita dapat lihat bahawa seperti yang saya rasa saya mengangkat semula apa yang disampaikan oleh yang berbahagia Datuk Rahman sebentar tadi, bahawa usaha-usaha kita yang telah dilakukan antara pihak mitra bersama dengan stakeholder seperti PDRM, JPJ, Custom dan persatuan ahli-ahli insurans yang sama-sama memperbaiki pentadbiran ekosistem dalam urusan kenderaan ini nampaknya berkesan. Okey, ini berkenaan dengan kereta yang paling suka atau gemar dicuri. Ya, ini adalah kenderaannya yang telah direkodkan pertama kali. Ya, saya rasa dalam statistik pertama kali yang dapat kita lihat ialah pada tahun 2022 Toyota Hilux duduk di puncak ranking pertama kali. Tak pernah, selalunya Protowira, Protow Wajah ataupun Kancil, tetapi ini pada tahun 2022 kita nampak trend berubah. Tahun 2022 Toyota Hilux duduk di puncak ranking, iaitu kehilangan sebanyak 204 unit. Okey, negeri yang paling tinggi ialah Sarawak. Okey, negeri yang paling tinggi adalah Sarawak. Ya, kami pun study, kita pun tanya kenapa. Jadi mungkin kerana pembangunan baru Jakarta baru, iaitu Nusa Jaya di Kalimantan, mungkin ada kesan ke atas kehilangan kenderaan pacuan empat roda ni di negara negeri tersebut. So Hilux telah hilang sebanyak 204, kemudian diikuti oleh Protowira, ya, sebuah model yang lama iaitu sebanyak 170, kemudian Protow Kancil, satu model yang lama juga sebanyak 113 telah hilang, kemudian diikuti dengan Protow Myvi sebanyak 101, berkongsi tangga dengan Protow Iswara. Inilah kenderaan-kenderaan lama yang kita syaki telah dicuri untuk spare part, ya, untuk kegunaan alat ganti, yang maksudnya alat ganti curi lah ni. Kemudian kita teruskan, Honda City juga hilang sebanyak 97, kemudiannya Proton Wajah 69, Honda Civic 54, Proton Saga 53, dan yang baru masuk ke dalam ranking ialah Ford Ranger. Ya, Ford Ranger ni adalah sama dengan pacuan 4 roda, sama juga dengan Toyota Hilux, maka sekarang dah masuk kepada ranking ini Ford Ranger, iaitu 44 unit. Sebelum ni kita jarang jumpa Ford Ranger ni di dalam top 10. Ada hilang ya, tapi jarang. Tapi kini Ford Ranger telah masuk kepada top 10. Kita tamat betul. Okay.